Ini namanya termostat. Tak pernah kek tip 1 minit hari ni. Okey, hari ni tolong dengar betul-betul serius sikit hari ni. Kepada siapa kriteria mileage dah 80, 90 ribu ataupun 100 ribu lah. Tapi tak pernah tukar benda ni. Ini namanya termostat. Tak pernah tukar benda ni, saya minta tolong sebelum balik raya ni, tolong pergi bengkel mana-mana, tolong tukar dulu. Dah tukar pun, tolong tukar yang original. Ini satu kes. Kes mileage kereta baru 82,000. Tapi dia punya check light dah nyala. Bila kita check light, memang keluar engine coolant temperature abnormal. So itu bila kita check balik, kita buka dia punya thermostat ni, memang thermostat dia dah jam. Dia punya spring ni dah tak main. Kalau saya tekan macam ni pun memang dah keras. Kita test dengan air panas pun memang tak buka dah. So di sini inilah bukti dia. Kalau boleh, siapa yang mileage dah lebih 80, 90 ataupun dah 100 ribu lah, senang cerita, saya pesan lagi sekali, tolong tukar termostat, tolong tukar coolant. Kalau boleh, check juga water pump lah, okey tak okey. So kalau kereta anda ada tak tahu mana nak servis, ada problem, boleh bawa datang jumpa kami di PZ Motorsport Sunway Post. Dapat tip hari ni, settle.